Hai, Assalamualaikum. Saya Arham Roslan daripada The Kenduri. Saya merupakan founder of The Kenduri. Nak ajak anda semua beramai-ramai menyokong The Kenduri. The best thing pasal The Kenduri, kita adalah orang yang buat majlis yang menggunakan bajet kita sendiri. Kerana kita tidak ada harga, kita tidak ada price. Semuanya customer yang tentukan. Jadi kalau siapa yang nak kahwin, nak buat majlis yang ada bajet sendiri, tak tahu nak cari siapa, boleh cari The Kenduri. Kerana The Kenduri untuk anda. Jangan lupa setiap kali hashtag The Kenduri, lepas tu sentiasa menyokong The Kenduri. Baru kepada kedua mempelai, terima kasih juga tuan rumah Puan Nora kerana sudi mengundang saya untuk menghiburkan tetamu yang hadir pada hari ini, dan tak lupa juga kepada yang terpenting sekali, iaitu yang menyediakan khidmat dari segi perhiasan, meja makan, catering dan juga perhiasan makan beradab, iaitu The Kenduri. Terima kasih The Kenduri kerana sudi juga manggil saya untuk kali kedua, dan makanan sangat meletup, perhiasan juga cantik, dan setiap persiapan tu dibuat sangat-sangat sempurna ya. Jadi untuk itu, untuk The Kenduri, saya ucapkan semoga terus sukses, terus maju dalam industri catering dan juga hiasan pelamin, decoration dan sebagainya. InsyaAllah kita akan bekerjasama lagi. Thank you so much The Kenduri, semoga terus sukses. Amin.